Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Salam keluarga Malaysia. Program Jualan Keluarga Malaysia PJKM. Dengan hormatnya dimaklumkan bahawa Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Cawangan Besut Terengganu akan mengadakan Program Jualan Keluarga Malaysia PJKM peringkat Parlimen Besut sebagaimana berikut. Pada 11 dan 12 hari bulan 2, 2022 iaitu Jumaat dan Sabtu, masa 9 pagi sehingga 1 tengah hari, bertempat di Astaka Kampung Batu 13 Ulu Besut, Jetih Terengganu. Tuan-tuan dan puan-puan adalah dijemput untuk hadir beramai-ramai ke program tersebut serta mengambil kesempatan untuk berbelanja bagi pelbagai jenis barangan keperluan harian yang ditawarkan dengan harga yang lebih murah daripada biasa. Datanglah beramai-ramai, kita beli barangan murah. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, pandemik COVID-19 masih berada di kalangan kita. Amalkan penjarakan fizikal 1 meter di antara satu sama lain, sentiasa memakai pelitup muka, sentiasa membasuh tangan, sentiasa memakai pelitup muka dan sentiasa berwaspada kepada arahan-arahan daripada pihak kerajaan. Hindarilah bersembang secara dekat, berada di kawasan yang sesak dan sempit. Sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19 di kawasan kita. Pesanan ini dibawakan oleh Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Cawangan Besut dan Pejabat Penerangan Daerah Besut. Sekian, harap maklum.